Apa itu rib spartan? Okey, rib spartan mempunyai dua aktif komponen. Yang pertama karnitin yang membantu meningkatkan tenaga semasa latihan berbadan, dan yang kedua L-karnitin yang membantu membakar lemak. Bagus digunakan sebelum ataupun semasa workout untuk anda membakar lemak supaya badan anda kelihatan rib dan cantik. So, gunalah rib spartan.